Station Berikutnya, Cheras. Next station, Cheras. Thank you.
Stesen berikutnya, Bandar Tun Rasa. Next station, Bandar Tun Rasa. Thank you.
station berikutnya, Sungai Besi. Next station, Sungai Besi. Station berikutnya, Bukit Jalil. Next station, Bukit Jalil. Perhatian, anda diwajibkan untuk sentiasa memakai pelitup muka semasa berada di stesen dan dalam tren. Bersama kita putuskan rantaian COVID-19. Attention, it is mandatory for you to wear a face mask at all times while at the station and on board the train. Let's break the COVID-19 chain together.
station berikutnya, Sri Petaling. Next station, Sri Petaling. Station berikutnya, Awan Besar. Next station, Awan Besar. Berikutnya, Muhibbah.
Next station, Muhibbah.